Okay, one more time. Sama-sama. Everybody. Yeah. Betul kangen mommy. Jadi kita nak data mall. Data mall kah? Mega mall. Delta mall. Kita mami ngode dede. This is yours. Can we? One more. One first. What's up? Yeah. Oh, I was winning, Zoe. Let's go winning, Zoe. Winning. What's up? Zoe, winning. Yay! Winning, the coin, winning, coin. Go get the coin. Winning, get the coin. Winning. Winning. Oh, wait. Police. No way. One more time. Get one coin. One more time. Get a coin. Aduh. Wait. Ada gua. Nah, tu kisit dia.
Okay. Ana nekan dia Zoe, ana nekan Zoe. Oh, kena kakak nekan. Okey. Wei dah. Juga masuk. Wei, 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 ana kakak. Contoh kamera kakak. Contoh kamera. Dada, boleh aku bawa boleh aku bawa kelam sin tu. Yes. Okay, main tu, ya, aku tanya tadi dekat ke. Kena dah mulah tadi. Ya, kau nak. Tengok, tengok baru ya bunyi. Bidak dah ada sampai baru ya. Ya, siap. Berapa ringgit? Ke ringgit ya. Nah, jadi. Hah? Nah. Cuma ringan. Hah? Cuma merajuk ada. Amam. What do you want to buy? Nama kau beli ya. Banyak tu mayan dia. Tak, dia ada berapa belas kami. Kasih, ya. Udah yang main tadi. Nama kakak. Ini nama kakak. Okay, kita makai lho. That's nice. Ni kena aku. Eres kat tau makan ya. Kak. Mesti 14 out. Ni aku ngini aku. Oh tu aku love I love you. Tu je aku dah. Cuma tekan panan. Aku kat tau. Buat nama-nama tadi. Aku kat tau. Spaghetti meatball. Empat ni hanya lagi. Empat aja. Empat ke tak? Aku tak tahu. Ya. Kak Aida. Aku tak tahu. Okey. Udah, mama ni boleh. Kak tahu. Ni zui tahu. Mi goreng ke kuih tiaw? Butter rice. Kuih tiaw. Mi zui tahu. Kami kata buka ya. Tak kena kids kak tahu. Out. Out. No, ni lagi. Nama tu. Sos? Oh. Tomato sos. Tak pedas kenyak. Tak tomato. Chili sauce baru pedas. Nya kena kids ke tomato sauce. Yes. Tapi tomato nya healthy. Ah, oh, very healthy. Tuh healthy. Healthy magang. Tuh yes. Healthy ga? Yes. Kenapa pasta kena kids ke tu nama itu healthy? Kena. Dah minyak. Kamera lipun. Kau kau makan salad ni gua. Aku kebakar mami tu. Lunch buat CNC Gallery sini. Jadi kebakar mami nya. Dini kita nak. Dini kita lunch.
Badito din ni. CNC din ni. Sarike ka Cebu. Cebu. Nice. So the most wanted list by customer here is kalbaluwa. Mee goreng. Ya ko. Sticker. Yeah. Some nice. I want melon. Okay. Aku bedau tadi, nana mau kurang mati keempat. Don't touch this, okay? Lagi ingat lagi. Just like this. Kemana? Lagi hanya ingat, kalau ingat. Nanya main pening ni. Mee goreng ya, sedap tapi... Daddy. Mee goreng ya? Coba lah. Signature dish lah. Telepon dah, sudah tahu. Tuh sedap. Daddy. Ini telepon Daddy. Okay, nice. Telepon Daddy. Dia buat telepon lah. Beranda mau Daddy aja. Saya gak mendapat telepon. Asyik dalamnya, kok dek? Kayak penuhan. Tidak, aku makannya. Balap lemak. Bersih. Ada di sup. Nada. Udah diukur itu nyadi. Nyadi warna pink laban ia laban ia makai food dragon dah. Ia kemah ya. Dari vanilla. Tambah tok lah. Classic potato salad. Nah. Saya jasmine tea. Sehat minuman tu. Cheers. Yeah. Lagi hangat tu lagi ada betul. Hangat, hangat lah. Ah. Oh, lah. Look this one. Zoe, it's a Milo dinosaur. Where? This one is Milo dinosaur. Where? Milo dinosaur. Look, it's got a Milo. Got. Oh, Milo got. Ball. Milo ball. Aku nah, kemakai. Kamu ngirup dengan awalnya. Kamu kemakai Milo ball. Thank you. Nice. Cepat ya. Mami lagi makan sushi. So you guys just look at me only, okay? Green tea panas. Panas. Sedap. It's a cool, be careful. Nice. I want food. Yay. Mami potato salad betul. Nampak. Daddy, what are you doing? Let's see what. Sharing with Daddy lah. Puang kena. Puang bermangkok sih sih kau dah. Ah, mami mohon. Ice cream kena. Nanti ice cream kena. Wow. Yeah, look. What is that? Yeah. Wow. Zoe, look. Mine. I want pink.
Sharing. Wow, so nice car. So nice car. Dua sudu pun ni dah. Pun kau yang pun. Tu pun ada. Tu spoon. Tu spoon. Punya. Ya. I'm a very good girl. Oh, makai kedirek dah sayang. Belum belum beli dekat. Nampak makai kedirek. Hmm. Pandai. Lu salah tau, bukan mie. Nemu banyak pun. Chicken. Mat, ada tau dah. Potato. Gambar di emak, emak yang aku makan itu dah. Gambar di emak. Dah lah. Cocok merah. Kamu nak makan itu? Is it good? Yeah. Don't try this with this. This is potato. Put there. Ini nyokok. Potato lah. Cik. Tomato. Test dulu lah, Nuan. Okay, potato, tomato. Tomato, nice. Tomato. Tomato. Mat gak dede. Tomato is not spicy. Chili baru spicy. Spede is sweet only. Sorry. This one. Nemu dah makai. Gigit abe ya. Gigit mai manyo ah. Nice. Asa aku sweet. Ah, sweet lah. Tomato, okay, potato, okay, daddy. Potato, okay, daddy. Sorry. Did he finish already? Pakai tisu. Aku kak makai to lama bak CNC. Udah tau kak tai ngode bios baru. CNC bak Sri Kai Bisik. CNC bak Sri Kai Bisik kak. Makai dia lama mana dah? Empat ngasai dah. Empat ngasai. Udah empatnya empat sai. Empat banyak orang gay. Kanan besar gay. Tadi dia makan sayur mata. Sayur mata. Nanti got kambing. Sayur mata. Nanti kena aku akan makan sayur ni dah. Kambal. Apa? Yummy, Zoe. Is it yummy? This is my salad bowl. Thank you. Salad bowl. Singet. Singet the bowl. Kaito ke? Mangkok nyak ke singet? Mari mangkok. Empat ngasik nak ah. Asyik nampak. Rice. Oh, cahaya untuk tengok aku. Banyak? Ya. That's okay. Ini kan mami tu, ini nak mami ko. Mami ko Zoe. Tidak mau, saya tidak mau. So, melihat tu guys.
pendek ke kenang kaos mo tripod to ke lama ke lama di baru cuma ko ngai mai kalau panjai ha panjai re kota oh panjang jawab aku, panjang jawab. Memang barang ini kita belum sebutkan barang. Tidak pernah perfect loh. Hmm. Jadi merah kau banyak. Terus barang merah. Terus kan semua pakai Sony ya? Nah. Sony ada bagus pakai? Sangat bagus oh. Itu jalan. Ada beli toys nih, Joy. New bag. Mana? Mana? Belum kenal. Bisa ya, entarnya tripod. Oke, pendek lagi. Oke. Cantik. Teh baru, sikit cantik. Come on, this way. Be careful. Your mommy. Sushi itu. Oh, sushi. Sushi. Nah. Lagi kita ini. Kita mau main di tiang coba. Okay, I want for you. What do you want? I want this. I want this. And Louis, for you next day. What, Louis? This is Louis. Oh, it's your crazy little hero. Like a cake? Ini bagi yang Zoe tapi nak simpan itu. Tadi si Zoe tadi Zoe. Ini si lipstick. Oh nyak. I want pink. I don't want the yellow and blue. Iya. Oh. Chicken don dah. Oh kan. Oh cari. Nyak. Slow lah.
it like a Japanese style. Mesti bunyi rejipun, rejipun siru-siru, what itu ya sedap. Where's my teddy bear? Where? Nah, but they anang, anang, anang beli, di beli sama, beli sama beli Zoe. Nah, iya kat teddy bear ke? Mana minta ke teddy bear? Minta teddy bear. Beri telepon ko. Tuan chicken. Sushi. Aau, nam sushi. Yummy. You with chicken, okay? Eat with chicken. This is for you. Uka itu benung stiker. Ah, gigak, gigak, gigak. Udah buat sampah ni. Ada, mami muai dah. Nida. Cream, cream. This is put in this sticker, okay? No. Zoe, Zoe, Zoe. Nah, nah. Anaknya buat apa? Kena tu. Kekenanya. Dah ikan yang nyari ni ibu nyeruk. Stikernya kena makeup enggak nana. Chicken chicken jawab nan wana. Lagi buka yo yo. Kamu nak tengok nan pulai nan. Ya ya ya. Kan ibu belai yo. Ibu ya. Jangan jumpa kontak. Ah, yeah, it's good here. Oh, what is this, Zoe? Yeah. Zoe, what is this? This is? Put it here. Balik ke wasabi. Nye, nama nastikernya. Nye, nye, nye. Nama tu, look at dia. Mami, mami, mami. Mami, look at dia, dia, dia. Ambil, batin kira tak? Zoe, I need this one cream put in here. No. Yes, this is not sticker. See, it's a curl like cream. No, no. I walk. Yeah. Ni bawa ni boleh kat na. Maya. Nah, dah baby chain sudah jahit, dah broken. Sakit ke? Awak ke keliling dia. Mesti berjalan ya. How can Zoe? This is my. That is yours. Dah. Lagi aku nyimpan. Nak. Kena aku nyimpan Pikachu. Tungguin Wan magang tau. Kena aku nyimpan Pikachu. Eh, nang gue sampah magang. Aku. Nah, lagi tadi. Dad? Kau testing nyimpan dalam tau. Cubaan nyimpan Osmo sekali kalau tripod. Small mini tripod. Irau kemedak ni. This one jauh gek. Mini tripod ni Osmo kecil je. Dengan Pikachu. Simpan dalam bag like this. Pikachu. Tolong. Pikachu. Travel. Pikachu. Surprise. Sila kita menda Pikachu. Vlog next. Pikachu. Sushi. Sushi. Ya, yeah, cuba. Try one. Tau. Yummy. Wait, let me use my bag of this. We will wait for this. Roll pants.
Which one the best? This one. Try this one first. Kenyang sebenarnya. Saya. Wow, nama buah tu. Bambu, benda kalak ke makai tu. Makai bambu, benda makai bambu. It's a bambu. Salah ke sebenarnya nak? Salah. Dah di giveaway dah. Salah, pedas dengan nanya lagi. Zui, Zui, mami ngadu. Kam. Go. Mami ngadu. This for Zui. Say. Sampai ke? All properly. Okay. Say thank you. Bye-bye. Oh. You like it? How many cars? Yes. Come on, guys. You like it? It's cool. Come on. This way. Pintunya lah ya. Au, kuyonya. Banyak. Aduh, dah tercapai hasrat mami makan McD tadi dah. Who is Lisa? Who is Jenny? Jenny dek ke? Lisa dah. Sudah lah teh ni amoi. Amoi gendut. Okay, Toyota. Toyota Agen. Mau beli kita? Bios baru.
Bulan-dua bulan. Dah booking? Udah send kong saya. Biasa aku ya. Ya ke lagi utang bayar pun 30 lebih lagi kereta. Apa? Masalah yang sama. Nemu lah bensinnya. Nemu dah, nemu latan. Dah lah, aku nak nemu surut. Tok nyuka. Bisa french fries dalam tok dah lah. Boleh tak nak? Dari budak. Ya. Nampak sayang. Reverse parking. Nyatanya deh. Itu sampah itu. Maya nak menawa. Kanya deh. Kadang-kadang gay. Mesti itu sampah. Testing dulu. Tadi kanya deh. Maya suka. Ya, mesti ada dulu. Berarti utara itu. Ada yang ambil kereta. Ambil kamera baru.